Ulama beza pendapat tentang sujud sahwi ni sebelum salam ke selepas salam, sebab ada hadis ada dua-dua. Ada yang Nabi buat sebelum salam, ada yang Nabi buat selepas salam. Orang yang salat dia terlupa rakaat dua ke tiga, kan, dia kena ambil berapa? Dia kena ambil yang yakin, yang yakin tu dua, yang tiga tu syak. Lepas tu dia kena sujud, dia kena sujud sahwi. Ataupun dia salat asar dua rakaat, lepas tu dia bagi salam. Ada dalam hadis Nabi salat dua rakaat, sahabat tak tegur lah, sebab sahabat belakang Nabi, dia tak tegur sebab dia ingat wahyu baru turun. Lepas Nabi bagi salam, sahabat tanya, ya Rasulullah, aku siratis salah, adakah salat telah diringkaskan dengan wahyu baru? Nabi kata tak. Nabi kata tak, bukan salat dua rakaat. Ya, Nabi kata ya. Nabi bangkit lagi, Nabi takbir, Nabi apa, tambah lagi dua. Walaupun tadi dah cakap kan, so bila kita orang bagi tahu kita, kita kurang rakaat, kita bangkit, kita angkat takbir, tambah lagi berapa pun tak cukup. Lepas tu kita sujud sahwi. Kalau terlebih, kalau terlebih, tadi dah buat dua ke tiga? Dua kot, kena ambil dua. Lepas bagi salam, lima aku solat hari ni, terus sujud, terus sujud, sujud sahwi, cukup. Maknanya tak perlu ulang balik salat, walaupun dia lima rakaat. Makmum, makmum yang ikut imam, kalau dia tengok imam dia salah, kalau dia tengok imam dia salah, dia jangan ikut lah, dia kena tegur imam dia. Subhanallah bagi lelaki, perempuan kena tepuk tangan lah. At-tasbihu lirijal wa tasfiqu linnisa. Tasbih untuk lelaki, nak tegur imam, tepuk untuk perempuan. So perempuan tepuk tangan, tepuklah, tepuk sekali, kan. Jadi imam perempuan kalau dengar tepukan tangan tu, tahulah, jangan pergi tepuk macam clap tu, bukan, tepuk sekali, bagi arahan kat dia, bagi isyarat kat dia. Tapi kalau kita tegur imam, subhanallah, kita tahu dah imam tu bangun untuk lima rakaat, rakaat kelima, kita tegur dia, subhanallah, dia tak mau turun, imam ni degil, maka kita diberikan dua pilihan. Kita duduk, kita baca tasyahud, dan kita bagi salam, kita mufaraqah. Ataupun kita baca tasyahud, kita tunggu dia, kerana kita tak tahu, mungkin tadi masa rakaat pertama dia lupa baca Fatihah, maka dia ganti yang tu, mungkin, maka kita tunggu dia. Kita bagi salam, kita apa, kita baca tasyahud akhir, kita tunggu dia sampai dia turun, dia baca tasyahud, dia bagi salam, kita bagi salam dengan dia. So dua pilihan diberi, sama ada kita mufaraqah ataupun kita bagi salam dengan dia. Tapi jangan ikut dia. Siapa yang ikut dalam keadaan dia tahu memang lebih, batal salat. Tapi kalau diikut, saya ikut, saya bukan ni, saya ikut, saya jahil, saya ikut tu sebab saya tak tahu hukum, saya jahil, saya ikut lah. Kalau jahil, salat masih sah, seperti mana sahabat Nabi diikut tu, kerana dia tak tahu adakah salat dah diubah rakaatnya, kerana zaman tu zaman wahyu turun, takut wahyu turun, maka sah. Ya, wallahu ta'ala a'lam.